up fellow, welcome back to the Triple H boys. Hari ni kita orang tak ada idea sangat nak buat video apa. Jadi why not we vlog and let's make boba. Kalau korang baca title bawah, kita nak buat boba kat rumah. Tengok sedap ke tidak, taste test sikit. Bukan review jujur tapi vlog. Jadi let's go. Aku tak mau ajak korang jalan dengan aku, jadi aku akan teleport korang, okay? Jadi susah sangat nak teleport korang. Dah sampai. Okay, jadi kita dah sampai. Yang boba kita nak buat ialah boba, boleh baca. Jadi korang boleh pause video untuk baca. Tapi itu yang kita akan buat. First, kita kena isi ni, isi periuk ni 3 suku. Jadi isi dulu. Okay guys, jadi dah 3 suku. Jadi aku cameraman, jadi Hazri dia akan tolong angkat. Sila angkat. Angkat tu letak dekat ni. Kan Aris? Mana? Ni. Tak. Kan letak atas tempat nak masuk. Okey. Wah, berat. Okay. Jadi sekarang kita akan rebus benda ni sampai ia mendidih. Jadi let's go rebus. Oh. Okey. Rebus dia. Api di situ. Terebus dia sampai dia mendidih. Jadi kita orang akan buat time lapse lah, senang untuk korang tak tunggu kita orang. Okay, jadi let's go. Guys, jadi dah mendidih. Jadi Haziq akan letak satu cawan boba ni. Jadi let's go. Sabar Haziq, susu. Okay. Wow. Hari ni tumpah tak ada. Oh, panas. Dah boleh panas sikit. Letak banyak. Tak. Nak tak? Dah sikit gini. Okay, dah habis. Jadi kita akan gaul benda ni around 10 minutes. And then kita akan tutup api, biarkan dia settle dalam 10 minit lagi. Jadi time lapse lagi lah. Okay guys, jadi dah habis 20 minit kita buat. Around 10 minit kita kacau dengan 10 minit kita orang biarkan dia settle. Ni dia punya tu dah jadi hitam sikit. Mana? Oh my god. Okay, hari sini. Okay, jadi kita akan angkat. Jadi let's go. Ada jangan kacau. Hati-hati ya, ada supervision pasal benda ni memang panas. Dan mak kita orang kat situ je. Tapi tak pakai tudung, jadi kita tak tunjuk. Jadi kita akan tuang dia. Sekejap, terus. Okay, hati-hati ya guys kalau korang nak buat ni. Angin. Warning. Ini memang panas. Ya keluar. Hati-hati. Tu nampak Oh ya Allah. Sorry. Nampak guys? Dia akan macam coklat awal-awal. Jadi last nanti dia akan jadi warna hitam. Tengok sini, jadi kita akan bilas ya. Boba. Dah siap? Dah. Okay, jadi kita akan kacau sikit. Kita akan tuang, tengok. Slow motion. Jadi let's try, okay? Jom. Jadi kita akan buat below dulu. 1 hour later. Okay guys. Okay guys, jadi dah siap boba. Kita dah siap. Kau boleh nampak Boba ni. Boba macam ni. Jadi kita nak bancu Milo, dan Milo tu dalam ni. Dalam tu boba dia. And we are going to try taste test review jujur / vlog. Ya, jom try. Okay. Haris dulu. Jom Haris. Dapat boba. Apa? Dapat. Okay. Macam nak ambil yang tu. Rasa. Dah. Okay guys, macam biasa kita akan fast forward. Kita akan makan. Okay guys, jadi tengah habis aku punya. Sedap. Dah habis dah. Of course dah tak sedap Telan. Of course dah tak sedap macam D.I.Y
Macam tu. Tapi ni homemade. Kau boleh, daripada kau beli tilas yang RM6, RM7 kau nak letak kat kok boleh. Okey lah, jangan try. Kita akan buat review jujur sikit. Jadi berapa kau dapat? I bagi berapa? 5. Aku kasi memang 9. Ada satu. Rasa dia macam tak ada sangat. So saya bagi macam 7. 7. Dah. Adik, kau nak tahu, dia bukan review jujur terus. Jadi kita akan saja makan. Jadi tengok dia makan, suka sangat. Adik, kita akan end this video. Jadi conclusionnya sedap kalau kau minum dengan Milo. Ni Milo kita buat sendiri, Milo sebuk. Haris. Ya. Di sini hari duduk tengah. Jadi ayam Milo sebuk. Sebuk Ni. sebuk kan. Kau boleh beli dekat Tesco ni. Let's go. Jadi tu je lah video kali ni. Okay, jadi if you love our channel, make sure to subscribe. Subscribe. And also comment down below untuk buat video apa. Jadi tekan butang ni, jangan tekan butang ni. I will see you guys in the next video. Bye.